Dalam video yang lepas, saya dah cover peranti terbaik di bawah harga RM1,000, RM900 dan juga RM800. Tapi untuk video kali ini, kita nak lagi rendah, iaitu bawah RM700 dan juga bawah RM600. Assalamualaikum dan hai jadi video kali ini, saya nak membantu anda memilih peranti mana yang terbaik di bawah harga RM700 dan juga RM600. Terutamanya peranti Android lah. Dan saya pun nak cakap, ada peranti promosi yang betul-betul gila berbaloi. So, kalau nak tahu peranti apa yang sangat berbaloi tu, dia ada promosi kau-kau. Kena tengok video ni sampai habis. Dan jangan lupa untuk subscribe terlebih dahulu. Dan kita mula peranti terbaik di bawah harga RM700 dan juga RM600. Okey, untuk kategori ni anda boleh dapatkan sebuah peranti yang mana dia ada chipset yang power tetapi dia punya storan memori tu tak terlalu besar, ataupun anda boleh dapatkan storan memori yang besar iaitu 128GB memori tetapi dia punya chipset tu dia tak berapa power sikit. So peranti pertama yang saya akan recommend kat anda iaitu Redmi Note 8. Redmi Note 8 hadir dengan Snapdragon 665. Dia ada Corning Gorilla Glass dekat bahagian depan dan juga belakang, yang mana bagi saya memang peranti ni tahan lasa. Wiring yang saya katakan ialah 4GB RAM 128GB memori, dan bagi saya peranti ni sangat berbaloi untuk dibeli. Harga semasa ialah RM669 dan anda boleh beli di Shopee ataupun Lazada dan juga di kedai fizikal Xiaomi. Seterusnya kita ada Oppo A31. Oppo A31 hadir dengan 4GB RAM 128GB memori, dijual dengan harga RM669. Peranti ni dia ada bateri sebesar 4230mAh, tetapi apa yang kurang ni ialah dia punya chipset. Chipset yang digunakan ialah P35 yang mana bagi saya boleh-boleh sahaja daripada MediaTek. Tetapi overall bagi saya penawaran daripada Oppo dengan harga sedemikian memang sangat berbaloi. Huawei Y9 Prime ni sebenarnya sebuah peranti yang agak lama, dan apa yang best sangat tentang peranti ni ialah dia punya screen tu, dia memang full screen. Kalau nak tahu, dia menggunakan pop-up kamera, jadi bahagian kamera ni tak ada dekat bahagian screen, dan dia ada 4000mAh bateri. Peranti ini dikuasakan dengan Kirin 710F dengan warna 4GB RAM 128GB memory, dan bagi saya untuk tahun 2020 dia masih lagi boleh tahan lah, agak berbaloi juga untuk dibeli. So sekarang kita beralih di bawah harga RM600. Okey, untuk kategori ni anda perlu tahu, anda tak boleh dapatkan sebuah peranti dengan memori yang besar, iaitu 128GB memori. Untuk kategori ni juga dia punya chipset tu dia bukanlah untuk higher mid range, tapi dia mid range yang biasa saja. Kalau anda tanya buat kamera kan, untuk kategori ni bagi saya boleh dikatakan agak baik juga, tetapi bukan yang terbaik. So first kali saya akan recommend untuk anda beli Oppo A5 2020. Oppo A5 2020 dirancangkan pada tahun lepas dengan 3GB RAM 64GB memori. Sekarang dia jual dengan harga RM569. Peranti ini dikuasakan dengan Snapdragon 665, dan bagi saya apa yang ditawarkan tu agak berbaloi dengan harganya. Dan tak lupa juga dia ada speaker Dolby Atmos. Kalau anda jenis peminat speaker yang bunyinya memang sangat best, saya rasa Oppo A5 2020 ni memang tak akan menghampakan anda. Peranti seterusnya iaitu daripada Vivo, iaitu Vivo Y50 2020. Vivo Y50 hadir dengan Helio P20T dan juga 4GB RAM 64GB memori. Peranti ni antara peranti yang terbaik kerana dia menggunakan bateri sebesar 5000mAh daripada Vivo. Vivo ni sebenarnya dia lebih kepada kamera selfie, jadi kalau anda peminat kamera selfie, saya rasa Vivo Y50 ni tak akan mengecewakan anda. Untuk kategori ni sekali lagi saya nak sebut iaitu Redmi Note 8, tetapi dengan varian yang lain iaitu 4GB RAM 64GB memori. Peranti ni memang dikatakan sangat baik dengan ketahanan Corning Gorilla Glass, dengan kamera yang agak mantap dan juga prestasi terutamanya dari segi gaming. Untuk harga RM569 bagi saya agak berbaloi untuk memiliki Redmi Note 8. Cuma benda yang saya tak suka tentang peranti ni ialah dia punya kamera tu nampak macam pucat sikit. Kalau anda tak percaya, anda boleh tengok video review saya tentang Redmi Note 8. Selain pada peranti-peranti yang dikatakan, kita ada satu lagi peranti iaitu pada Realme, iaitu Realme 5i. Redmi 5i hadir dengan 4GB RAM 64GB memory dengan Snapdragon 665. Peranti ini juga menawarkan bateri sebesar 5000mAh dan bagi saya agak berbaloi untuk dimiliki. Saya ada sediakan link untuk video review saya tentang Realme 5i. Anda boleh check di bahagian description di bawah. So benda special dalam video ni, kita nak bincang tentang promosi beberapa buah peranti. Kita mula dengan peranti Samsung A30s. Samsung A30s ditawarkan dengan harga RM669 untuk harga promosi. Ianya hadir dengan 4GB RAM 128GB memori, yang mana bagi saya agak berbaloi dengan screen Super
AMOLED. Jadi kalau anda peminat skrin Super AMOLED, anda mencari sebuah Samsung, saya rasa Samsung Galaxy A30s dengan penawaran harga ni memang sangat berbaloi. Seterusnya kita ada Realme 6i. Realme 6i hadir dengan 4GB RAM, 64GB memory dengan harga asalnya ialah RM699. Peranti ini menggunakan Helio G80 yang mana dia lebih better daripada Snapdragon 665, tetapi kurangnya dekat sini ialah dia belum lagi fully optimized. So dekat sini saya nak ceritakan satu jenis peranti yang memang ada promosi kau-kau. Peranti tersebut ialah Huawei Nova 4e. Huawei Nova 4e boleh didapati dengan harga promosi iaitu RM569 di Lazada. Peranti ini menawarkan 6GB RAM dengan 128GB memori menggunakan chipset Kirin 710. Bagi saya dengan penawaran RAM yang sangat besar, memori yang sangat besar dengan chipset Kirin 710 ni memang sangat-sangat berbaloi. Tak cukup dengan tu, Nova 4e ni hadir dengan 3 kamera setup di bahagian belakang. Cumanya satu benda tak best lah kat peranti ni, iaitu kapasiti bateri dia iaitu 3340mAh. Alah kecilnya. Tapi dengan harga ni bagi saya memang berbaloi lah. 6GB RAM kot, 108GB memori kot, RM600, RM599 dia jual. Gila kau, murah tu. So setakat ini saja untuk peranti terbaik di bawah harga RM700 dan juga RM600. Apa pendapat anda? Ada peranti yang lagi berbaloi tak dengan harga ni? Nyatakan dekat bahagian komen di bawah ya. Dan anda rasa yang mana patut dibeli? Apa kata anda komen dekat bahagian bawah? Sebab kita nak share-share kan, takutlah nanti terbeli tapi bila pakai tak best pula. Jadi kita akan bertemu lagi dalam peranti terbaik di bawah harga RM500. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.